Kalau kamu seorang perempuan, ibu bapa tak bagi kahwin, tak boleh. Kamu boleh dapatkan kebenaran kahwin daripada mahkamah syariah. Kerana ibu bapa tak boleh halang anak-anak kahwin. Kerana kahwin itu satu fitrah dan keperluan manusia. Faham lagi? Jadi ibu bapa menganjurkan, nah, jangan berkahwin dengan si fulan, kahwinlah dengan orang ni. Dia boleh nasihat. Tapi kalau nak menghalang perkahwinan, tak boleh. Lalu kita ni anak laki-laki, lebih lagi lah. Mak kata dah boleh kahwin, kita kahwin juga tak ada masalah. Faham? Ha. Jadi sebenarnya tak ada apa-apa. Mak tak boleh kahwin, kahwin juga. Jadi baik sudah. Ha. Mana boleh tak boleh nak halang-halang anak kahwin.